simpan ng baby. Bagay. Bagay ka simpan ng baby. Iya, tengok akan yan. Ah, tunggu. Ayo, siap. Ucap. Pasir, tu dah hantar ni. Lahan pasir nak makan sikit. Tangan dia pasir nak makan sikit. Masuk, masuk ke sini. Video lain dah muncul dah 13 minit yang buat. Mak, dah muncul dah 13 minit dah. Kenapa kan dia buat yang pantai pun? Ini buat. Kenapa? Lain takut tak? Naik, naik.
tak tadi cakap boleh buat video. Tapi nak apa tak boleh? Nak apa tak boleh kan? Nanti internet tak boleh. Tak tadi cakap kalau internet nanti pun boleh buat tu. Boleh record tapi tak boleh upload. Faham. Apa kat rumah nanti? Apa kat rumah? Apa? Ini, ini. Ma, upload kat rumah ke? Ma. Wow.
Arihan, mira ya. Arihan. Loh.